Assalamualaikum dan salam hormat. Saya kini berada di Kementerian Dalam Negeri di Putrajaya. Membawakan kepada anda rangkuman pendengaran awam Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI mengenai penemuan kem penempatan sementara dan kubur di Wang Kelian Perlis yang memasuki hari ketiga hari ini. Prosiding hari ini dimulakan dengan saksi ketujuh, Assistant Superintendent Jamaluddin Shah Mohd Jawan yang kini Ketua Bahagian Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti di Ibu Pejabat Polis Daerah Tumpat, Kelantan memberi keterangan. Jamaluddin ketika memberi penerangannya di hadapan RCI berkata pasukannya mendaki Bukit Wang Burma di Wang Kelian pada 15 Ogos 2015 dan menemukan 6 rangka tulang manusia yang terdedah di sebuah kem hutan terbiar. Menurutnya, rangka itu berada di dalam kem dan bukan di dalam kubur. Kem itu dibuat daripada kayu dan ditutup dengan kanvas dan disitulah rangka tulang ditemukan. Jamaluddin kata mereka menemukan rangka tulang di dalam keadaan berselerak. Sepanjang operasi itu, polis juga menjumpai 20 kubur yang kemudian digali dan 20 mayat ditemukan di dalamnya. Gambar-gambar rangka tulang dan kubur telah dikemukakan di hadapan panel RCI tetapi tidak dipaparkan pada skrin televisyen di galeri awam. Misi pada bulan Ogos 2015 itu merupakan operasi susulan yang dibuat pada awal Januari pada tahun itu, yang mana satu pasukan polis yang berasingan telah menjumpai kem-kem pemberdagangan manusia dan kubur di bahagian lain di Bukit Wang Burma. Menurut Jamaluddin, kem kedua itu terletak di puncak Gunung Perlis dan hanya 30 ke 50 meter jaraknya dari batu yang berfungsi sebagai penanda sempadan antara Malaysia dan Thailand. Ia memakan masa sejam dengan berjalan kaki dari tapak pertama yang ditemukan. Sehari selepas operasi, pada 16 Ogos, Jamaluddin membuat laporan polis yang memperincikan penemuan pasukannya bagi membolehkan pihak atasan mengambil tindakan lanjut. RCI berkenaan bermula pada Rabu lepas melibatkan 4 saksi memberi keterangan pada hari pertama. Hari kedua iaitu Khamis melibatkan 2 lagi saksi. Pada 2015, negara dikejutkan dengan penemuan 147 kubur dan 28 kem pemberdagangan manusia yang ditinggalkan di puncak Bukit Burma di Wang Kelian yang terletak sempadan Malaysia-Thailand. RCI yang diperkenan pertubuhannya oleh Yang di-Pertuan Agong pada 29 Januari lepas antara lain meneliti semua dokumen dan bukti berkaitan dengan kes penemuan kem penempatan sementara dan kubur di Wang Kelian. Sekian dulu daripada saya, Nabiah Kamal dan juru video Mohd Zuhidri. Teruskan bersama kami di Metro TV, PHTV, NSTV. Assalamualaikum dan salam hormat.